Oh, wow. Kita terus itu yang buka pintu tuh. Ingat ya kan? 25 apa? Jer. Apa? Bukan random kok. Merah tadi kan 9. Iya, dia random kan kok? Random. Oh, merah sebelum yang first game kan 9. Oke. Okay. Cak, itu. Kai. Aku buka tuh pintu. Aku try. Tuh dia. Mana? Oh, hai. 88, pukul 8, pukul 8. Pukul 8, kuning 4. Sam. Pukul 8, pukul 8, pukul 8, pukul 8. Kuning 4, kuning 4. Gitu lah acara. Merah apa? 4. 4, hijau 3, kuning apa? 4. 4, 8. Oh, ting-ting. Ini mana garden tu? Ayah tadi tu kita itu. Ayah kita impas tadi. Amos kong jing. Ini mana garden? Kita masuk sini kan tadi. Nah, kita pergi sini juga. Oh, okay. Ah, ini jalan lain ni. Find the most key. Turn to the most door. Nah, macam betul ni. Entah. Wow, di depan dia. Hai. Hai awak. Frog. Itu macam sekian. Blang. Dah pak. Shit. Oh, kita tak lagi. Oh shit, muski. Hei, sudah. Siapa ambil? Ada key dalam toko kolam tadi. Ah, kau ambil satu. Avoid the Golden Emperor Garden, bla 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 bla. Golden. Jarak pintu ada tombol emas. Avoid her, dia bilang. Wow, shit. Pintu tombol emas. Kita boleh jalan. Jangan mati, yo. Pas sudah ada 5 nyawa. She was here. Oh, ada Hina, dia kasih tau. Oh, Hina, she was here. Oh, itu anjir. Jangan mati. Jangan mati. Coba daun emas, itu kayak itu. Oh, lampu kita. Tombol emas. Anina. Nice. Garden tu. Tu tenang di mana? Oh ya, dekat garden. Oh ni. Woi. Oh, aku tahu ketannya macam mana ni. Cari di garden ada tu. Jomlah cari lagi. Ada tu dalam base ni juga. Ba, pergi kamu. Aku tunggu sini. Iya, saya sama Aisyah. Mati. Mati. Nah, jangan mati. Shit, punya kuat punya pintu. What? Saya tarik di sini. Pintu buka kereta di sini nih. Gak tau, kenapa gue tadi. Aku tunggu aja hari ini. Aku tunggu cari. Di garden ga? Oh shit. Ada. Oh ni ya garden tadi. Ini kan? Imperial, remember the pattern in the Imperial Garden. Cuma patternnya? Tahu. Dek. Pecala kan? Pecala. Ini macam ada garden sini? Eh bukan, ini tempat awal tadi. Ini garden. Oh. What? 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 What
Alright, and she was here. Then we oh shit, fuck you, bitch, shoot, fuck my ass in the ass, fuck, bro, fuck. Di belakang saya, sebut. Imperial Garden, di mana Garden Imperial? Fuck me in the ass, touch me in the pussy. Oh, fuck me, pantat. Whoa, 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 whoa. Jumpa Imperial Garden. Woi, punya apa tu? Ano? Di mana kau? Dua. Aku nampak. Kasih nampak. Okay. Okay, siap. Jom, Kai, let's go. Shit. Wah, apa? Bro, what the hell? Oh, fuck me. Shit. Keluar kasih kita, bro. Mesti jok pas jalan. Shiba, mau sih aja. It's changing me. With her powers. Woi. Excuse me. To city. Jadi kita kemana ni? Sekarang saya ada bing siling. So you eat. Woi. Futuristic ke? Apa ni? Tablet. Ah ni? Tablet. Sekarang apa wala? Wala punya bing siling. Woi, itu kalau saya di kepala. Tidak, aku keluarin pas. Bapak mentok, lulus sih lah. Itu ada something. Required keycard. Oh, ini keycard. Wow, shit. Ini mana punya CV? Dia bukan punya CV. Mana si Jer? Jer, masih Jer. Ayo, kau. Eh, mana kamu? Selalu sih jadi ketinggalan. Oh shit. Sazah mau ya, punya ubi cili. Kalau guna ni tap ni, sementara kan? Sudah. Bukan tap tuh, itu kikat. Oh. Escape from her, you can. Can ma? Can ma? Siapa bilang tidak boleh? Oi. Oh shit, oh shit, oh shit, oh fuck. Itu bener-bener ngejar gitu, meh. Di sini. Mana Sherazan? Mana kamu? Ya apa, bener-bener gini gitu? Itu seperempuan, jom sana. Pake nam. Wow. Itu jari. Cepis lagi. Cari ki, itu situ. Sangkut dia. Bele. Sangkut dia cepat. Sangkut dia. Okay. Ada sakit ko. Okay, jom. Masih jom. Pintu. Ani pintu. Okay, jom. Let's go. Masih di tempat ko. Saja awal lah, buaya pun lobi. Coba. Ada satu yang shit. Dikejar. Pusing lagi ini. Laju. Kejar mati. Saya mau bilang punya pio bing cilin. Ini penting sih, penting. Pio, sini pio. Oh ya, what the fuck? Eh, nanti sudah. Jadi kanan ke kiri. Sama ya, puyok. Kita keputus. Sama ya. Oh, wah. Jangjo. Bukan ada sijar yang dibaca. Ah, sijar. Di Jepun nih.
总之他往往会用冰激凌。现在又有冰激凌。I've been to again. Find the key. Oh, never mind. Oh, saya tahu saya macam bayar ni. Find the keys. Bayar kunci, oh ni suruh cari kecil. Oh, hiding the bush when she is near. Okay. Jom. Ada bush kan? Ini kira bush kan ni? Tonton. Oh ni bush. Saja awak, awak yang punya bingkai. Oh, splash. Satu kunci. Relax. Satu kita ada. Berapa kunci ni? Oh, kenapa aku sampai ya? Oke. Gigi, begini. Mati asal kita di sini. Nembus. Ada apa sini? Betapok dia dia. Okey, dah asal, dah asal. Tadi ada dia kejar aku. Ada satu key. Berapa banyak key tengok ni? Saya jauh kan, mah. Berapa key? Bush. Macam Assassin's Creed kan ni, Black Time, pakai bus-bus ni. Wuih! Terus ada? Mana Black Key? Black Door. Kau ada apa sekian tu? Dia mau Black Door. Wuih! Wuih, mati aku! Bukan ni. Ya. Pintu merah tu. Pintu merah. Kau kejar kamu! Yes. Oh, what the fuck? Dia camping. Dan mati. Oh, mah hilang tu kunci ku. Saya kan mah. Oh, aku yang biji. Di mana pintu merah? Ini camping aja sih. Camping jo, sih. Jisu kita cari black door. Sini kali. Nih. Ah. Eh, okay. Bush apa benda tu? Bush ba, apa buat? Kejar dia. Hijau merah kuning biru. Hijau merah kuning biru. Hijau kan? Biru. Hijau. Kuning. Biru. Salah. Biru hijau kuning biru. Kotkan view tu. Eh. Biru hijau kuning biru. Eh, warna putih. Jom, ada pintu tadi tu. Kai. Pintu tadi tu yang jom. Jangan ingat tadi mana tu benda tu. Aku ingat. Biru hijau kuning biru. Bimbing jom. Saja hawa orang ni. Jom mama. Biru hijau kuning biru. Eh, bagas mati. Dia buka pintu tu. Saya. Di mana kau? Ajar. Ni kan warna putih ni. Ah. Di mana kau? Saya satu tu. Lihat pintu putih tu. Satu. Di mana kamu buka tu? Tunggu. Cara main dia ni. Apa kod dia biru. Mati lu. Apa cara main dia ni? Biru, hijau, kuning, biru. Biru. Hijau kuning biru. Oh shit. Access. Di mana kamu? Tunggu aku. Access granted. Di mana kamu? Tidak, dengan meja warna putih. Kami mau pindah. Sudah, access granted itu bis. Keluar ke kamu? Kami keluar saja dari itu pintu bilik tadi. Tidak akan make sure di Roblox. Aku mau beli. Tidak cuma ada waktu dekat dia. Tidak jadi jimat kan tu Maxwell. Jimat kan? Tahu. Saya pintu warna coklat. Aku mati tapi nyawa aku tak berkurang. Eh? Aku pun. Oh nanti ada berlawan kali. Oh ya, aku berlawan mati lagi dah.
Di mana tuh anu pintu access granted? Oh shit. Mana dia? Betul. Oh, mati. Ada lampu pun tak ada awal. Ada dua. Oh shit. Guys. Oh fuck, kena. Eh, apa yang dikejar? Nah, tinggal pun senyoko. Oh, ada channel satu tu, dia cakap action lah. Saya cakap awak awal lah, kuih orang pergi. Cik saya, crash door. Dengan bunyi tapak kaki dok, takut tuh. Eh, kayak tunggu kayak. Dekat begini. Wih, gila. Ada lalu terus. Sial. Kalau kan mau kalau pria, bim cium. Nyawa, aku yang minta tapak kaki nih. Oh, tidak laluan. Jangan mati belas ini. Gak ada apa-apa. Tumpah ke lampu si Kai. Sepi jilat boleh lidah. Sepi jilat tangan dia tu. Tapi ada beza kan, ada boleh jilat kan. Dia sejilat tu. Tangan bahasa jilat. Bodoh, tiga-tiga kan nyawa go. Game ya, kalau boleh jilat tangan game ni, sejilat tangan tu. Aku jet kau. Dek. Si sap tu. Aku. Oh shit. Sampai sini buat ikut cah. Ada pintu coklat tak? Pintu tai namanya. Fresh no. Saya awak malam tu yang kunci. Ada satu dengan saya. Cuma keluar ke trash door dia. Ni Ivan bila pijak kau mencari dong. Luka, eh bukan. Ini masuk sana tadi antur. Di tengah kali. Wih, cem tiada rasa pedas nih. Hah? Cem tiada rasa pedas rasa. Oh shit. Mantap lah. Oh shit. Oh, game tinggal dia. Masuk lagi. Masuk lagi dia. Jalan mati ya, usah. Benar. Mati. Mati aku. Habis ya, Wak? Habis. Tiba-tiba. Ini pun ya. Kayak di jumpa pintu. Lari. Ay, bodoh ya. Wih, ada lima. Habis dia ya, aku. Lima nyawa, nama lagi lima. Oke. Woy, kini. Kenapa dulu kita? Buskan ni. Bodoh. Bodoh mati kita go. Prospected ke sekarang? Tidak tahu ya. Expecting nobody. Hah? Pergi kan? Pergi. Shit, mau habis berapa ni? Kenapa susah betul ni? Aku rasa game lah kayak, mana soal pintu tai itu? Kau sudah jumpa kan? Belum, tapi saya ujung sana tuh bah, tadi. Belah emang kau, emang pun tadi. Budu yang tu ada kili, ada pintu sebelah. Shit tul. Saya sih tinggal nyawa nih. Mati budu aja. Jir. Mau habis aja, oh, si jalan mati.
Wih, terus lagu SpongeBob apa? Aku. Pasang lagu gitu lah, tim kita. Oh shit, ini gimme, peramaian tuh. Boleh lah, nanti lah buat konten YouTube aku pasang lagu tuh, tema Bila Kejar Setan. Oh shit! Mati kok. Mati gila, guys. Mati lang tuh, Marang. Tiga kamu dua aja tuh. Ya. Kejar mati gak juga? Enggak. Cari mati. Cari yang... Masih hidup lagi? Rika? Hah? Mati susah. Respected, tapi itulah. Oh shit. Dimana pintu tadi itu? Dimana kuncinya tuh? Tempat itu buat tadi yang kamu main play itu. Biru, hijau, kuning. Biru, biru, hijau, kuning, biru. Oh shit, ada benda itu. Ay, mati aku. Oh shit. Biarkan apa? Astaga, jadi kamu mati kau. Waduh. Mati aku. Jadi macam mana? Kamu mau kemana? Hari aja, Jer. Oke. Aku mencari dulu game. Waduh, hilang pula semua kan. Oh shit. Come on, speed run. Let's go. Gak boleh kejaran nih. Ya? Kalau saya lari. Let's go, easy. No, Peter, you finish your food. You, hey, get back here right now, mister. No, don't you get down from that chair, you're in big trouble. Ya, aku mau try satu game dulu. Teruskan, ya. Skill, laju pula dia. Anjir. Woi, setiap dia lambat. Gimme. Woi, dia akan teriak. Oh, oke, okay. Saya tahu saya jalan dia di mana. Tapi... laju gue dia lari, jel. Itu sepala wey. Oke, cepat saya jalan deh. Kunci yang ada warna-warna tuh. Tahu. Sambi kunci yang dekatan tuh, dia suruh kasih siap warna. Yeay. Skill drop kop kop. Lah dia bunyi di sini rupanya. Ada pintu belas itu. Ada. Gila. Oke, come on. Faster.
Habis dah. Oh shit, realistic kan game ni. Oh shit. Oh shit. Bob. Dia berkikit, dia berkikit. Okay, nah. Entah nak jir, silap. Realistic kan game ni. Mana kamu? Okay, come on. Boleh ni. Masuk sini. Wow! Yes! Dapat cecip tu Allah. Good ending. Yeah. Keluar. Buruk bulan ni. Berkah. Ada nyawa.